Assalamualaikum and good morning everyone. In this breaking news, I am Nurfatin Shabika will reveal Malaysia's diabetes disease. It appears that Malaysians may not fully understand diabetes and its resultant health complications. Regarding its complication, amputation is top of mind as 95% of Malaysians know that it can happen to someone with diabetes. Other complications include heart and kidney disease, blindness and lung damage. These complications add to complexities of diabetes management as it involves monitoring and controlling blood sugar levels and other measures to reduce the risk of such complications. Based on the National Health Morbidity Survey 2019, approximately 3.9 million of Malaysians live with diabetes. The prevalence rate has risen from 13.4% in 2015 to 18.3% in 2019. That is equivalent to 1 in 5 adults in the country, giving Malaysia the title of sweetest nation in Asia. Malaysians believe that diabetes is mainly caused by high-calorie diet, family history, obesity, and lack of physical activity or exercise. So, what is exactly diabetes? Diabetes is a chronic metabolic disease characterized by elevated blood sugar levels, leading to serious complications over time. Glucose is the main body fuel sources. Also, it occurs when your body doesn't make enough insulin or when your body cannot use insulin that is made. The main types of diabetes are two. There are type 1 diabetes and there are type 2 diabetes. Type 1 diabetes is an autoimmune disease. It occurs when your immune system attacks the cell that makes insulin. It leads to no insulin or a low amount of insulin. Therefore, people with type 1 diabetes must take insulin every day. Type 2 diabetes. Type 2 diabetes is the most common in adults. It occurs because your body cannot make enough insulin or because your body cannot correctly use insulin. This diabetes may be controlled with diet, exercise and weight loss. You may need to take medicine by mouth or with a shot. In past 3 decades, the prevalence of type 2 diabetes has risen dramatically in countries of all income levels. Hence, Malaysians should know the conditions and how they should be managed. So, to help us to understand, I have Niza Diana, who has successfully interviewed with diabetes type 2 patient Muhammad Amin to join us to share his medication experience in diabetes. Assalamualaikum, Cik Muhammad Amin. Saya kat sini nak interview Encik tentang penyakit Encik iaitu diabetes mellitus. Jadi yang pertama, boleh tak Encik nyatakan ubat makan dengan ubat-ubat yang diprescribe oleh doktor kepada Encik untuk diabetes mellitus ni? Jadi untuk diabetes, saya ambil insulin siang dan malam. Siang 3 kali sebelum makan dan malam sekali sebelum tidur. Dan ada juga ubat ni suplemen untuk dia dalam bentuk pil lah, Diabetmin XR500 yang ni perlu makan sebelum tidur sebanyak 3 biji lah. Okay. So ada ke ubat-ubat yang bukan diprescribe oleh doktor yang Encik pergi ke farmasi untuk ambil sendiri, seperti suplemen ke? Itu tak ada sebab saya tak suka ambil ubat yang tak diprescribe oleh doktor sebab tak tahu macam mana kesan dia, especially ubat-ubat tradisional kan. Yang itu agak takut lah, kita tak tahu kesan. Mungkin dia orang claim boleh reduce tahap gula apa semua kan. Tapi sebab kita dah makan ubat hospital, takut dia punya efek tekan double. Instead of hyper, kita jadi hypo pula. Jadi soalan seterusnya, Cik, do you keep the medications given to you in the bottle or packet dispensed from the pharmacy? Ada juga dulu kita ambil satu-satu, kira daily tu kita kena ambil ubat apa dan kita put dalam satu container tu yang ada hari lah, maknanya Monday, Tuesday, Wednesday apa semua. Tapi lama dah malas nak arrange macam tu, saya put in one container saja dan saya akan ambil ubat yang perlu untuk diambil pada masa tertentu lah. Contohnya kalau nak ambil ubat darah tinggi, dekat dalam tu juga. Kalau buat kencing manis kat situ jugalah.
kolesterol pun dekat situ juga, dalam satu kontainer, senang lah. Itu yang saya buat lah sekarang. Dan untuk insulin saya letak dalam ada satu bekas untuk siang dan malam punya insulin lah. Jadi sebenarnya storage yang dalam tu memang bagus, cuma ni untuk patient comply dengan medicine diorang. Tapi sebaiknya ambil daripada packaging lah, sebab nak tahu expiry date dia masing-masing. Okay, yang seterusnya ialah ubat-ubat yang cik makan tu, cik biasanya letak kat mana? Insulin dengan ubat lain tu saya kadang-kadang letak kat luar je, atas meja ke, kadang-kadang kat almari lah. Tapi biasanya dekat-dekat meja kabinet TV ataupun meja makan je lah, jadi senang nak ambil ubat tu. Kalau kat office saya masukkan dalam drawer lah. Okay, insulin tu yang belum dipakai, yang cik letak kat luar ke dalam fridge? Yang belum pakai tu kita letak dalam fridge lah. Itu yang dinasihatkan oleh doktor lah, farmasis lah. So, okay, jadi sebaiknya memang kena letak dekat tempat yang jauh jugalah daripada kanak-kanak, sebab takut kanak-kanak boleh ambil kan. Selain daripada ubat-ubat yang diprescribe untuk diabetes mellitus tu, ada ke ubat yang diprescribe oleh doktor untuk membantu disease yang lain, macam heart disease ke? Sebab kita tahu diabetes mellitus ni kadang-kadang dia akan effect untuk heart disease juga. Yang ambil sekarang ubat kolesterol dengan darah tinggi lah. So soalan yang seterusnya ialah what are the non-prescription medications over the counter are you taking and what are the reasons? Tapi disebabkan kita tahu yang Cik Muhammad Amin tidak ambil non-prescription medication dekat farmasi, jadi kita akan teruskan dengan soalan yang lain. Dah berapa lama Cik ada diabetes mellitus ni sebenarnya? Rasanya dari umur 40 tahun. Okay, selama 40 tahun sampai sekarang, Cik memang fahamlah semua purpose and effects of the medication. Apa purpose dia, apa effect dekat badan Cik? Daripada umur 40 tahun, selepas dia orang detect lah ada kencing manis, so dia orang panggil untuk buat pemeriksaan doktor dan bagi ubat. Dan juga penerangan lah, dia bagi penerangan tentang ubat-ubatan tu apa gunanya, macam kolesterol untuk reducekan dia punya ni kan, tahap kolesterol dalam badan, macam darah tinggi untuk kawal badan darah tinggi tu, dan juga macam diabetes ni dia beritahu yang penting tu untuk mengurangkan tahap gula dalam darah. Dan yang satu lagi tu insulin lah. Insulin tu sebab dah teruk, dia orang bagi insulin. Insulin tu yang paling penting lah untuk menolong kita mengurangkan kadar gula dalam darah supaya diabetes kita ni terkawal. Insulin tu sebenarnya Cik gunakan sebab insulin ni ialah hormon yang boleh menolong sel-sel badan Cik untuk ambil gula daripada darah Cik and digunakan oleh badan Cik. So, bila dah digunakan oleh badan Cik, so gula dalam darah tu akan berkurang. Itulah fungsi dia. So, Cik selalu tak terlupa nak ambil medication Cik? Pada peringkat awal lah, bila kena diabetik ni, yelah doktor suruh makan macam-macam ubat lah kan. Dan ubat ni perlu dimakan sebelum kita ambil makanan hari ke, sarapan ke, ataupun makan malam kan. Memang selalu terlupa. Sebab bila kita time nak makan je, sebenarnya bila kerja dekat office, bila pukul 12 nak makan je, baru teringat alamak belum ambil ubat kan. Tapi dah lama kelamaan, kerana tahap diabetik ni dah semakin teruk sampai kena ambil insulin ke apa semua, jadi kesedaran tu datanglah, maknanya kita tak boleh terlupa. So, bila Cik lupa tu, apa yang Cik buat? Bergantung pada keadaan. Kalau rasa kita boleh rehat lama, serehat lama kan. Jadi kalau kita terlupa, macam mana pun kita paksa diri kita makan. Jadi kita kedua setengah jam baru kita start makan lah. Jadi kita walaupun lupa tapi kita ambil juga, dan tapi kita makan, kita pendekkan lah masa makan tengah hari. Tapi kadang-kadang ada jugalah kalau dah lupa kita
dah lapar, kita tak ambil lah, kita terus pergi makan. Dan saya tak pernah pun buat double dose lah. So bila cik ambil ubat-ubat ni, ada tak any religious or cultural beliefs yang influence you from taking your medication? So far lah, kita ikutlah doktor punya advice kan. Kalau buat dia pakar, jadi dia tahulah apa yang baik untuk badan kita, dan dia dapat pemeriksaan ke badan kita. Jadi pada saya agak selamat lah kalau ikut apa yang doktor prescribe, dan kita menaiki religion tu, agama ke apa, saya tak ada halangan lah. Maknanya agama kita menyuruh kita berikhtiar, berusaha untuk menyembuhkan penyakit, tapi dengan cara yang betul lah. So bila cik nak ambil tu, ada tak barriers yang cik lalui untuk ambil, untuk refill cik punya ubat, macam finance ke, transportation time ke, ataupun cik rasa macam dah tua, dah tak larat dah nak ambil, setiap kali kena ambil? Dia halangan tak ada lah. Itu atas inisiatif kita lah. Kita tahu nak kena ambil ubat itu, nak kena buat pemeriksaan doktor, dan kita kena get ready lah kan. Jadi saya sentiasa peka lah dengan keadaan ni, sebab itu saja yang sumber yang saya boleh dapatkan ubat-ubatan untuk penyakit kencing manis ni. Jadi macam mana sekalipun halangan kena tempuh. Baiklah. So seterusnya, do you think information given by the pharmacist yang dispense ubat tu dekat encik is enough? Kalau hospital public dengan kerajaan ni, dia orang ni berpengalaman, tapi disebabkan kekangan masa, macam kadang-kadang ramai pesakit nak ambil ubat ke apa, penerangan dia tu tak berapa detail. Dia cuma akan cakap, okey, ambil ni sebelum makan 3 kali sehari, ubat ni kena makan 3 biji sebelum tidur. Itu je. Dia tak akan go into detail macam nak explain kan, pastikan jangan makan lebih, jangan double dose, ataupun cuba elakkan makan-makan ni sebab dia ada interaction dengan ubat ke apa yang akan mengakibatkan something yang tak baik lah untuk badan. Yang itu tak adalah, itu kita faham. Jadi kalau nak tahu juga, mungkin dalam sesi pertemuan doktor tu kita boleh tanya, doktor akan explain lah. Yang penting kita kena bertanya. Kalau kita tak bertanya, dia orang tak akan go into that detail. So soalan yang paling terakhir, does COVID-19 pandemic affect your medication taking behaviour in any aspect? Jadi pada saya tak ada efek lah dari segi pengambilan ubat masa pandemik ni. Tak ada isu bagi saya, sebab kalau nak pergi hospital pun tak jauh. So, in conclusion, through this interview, we know that even though most diabetes patients are not aware and don't understand or adhere to their medication regimen in their disease, some of them are taking their treatments and management seriously in order to improve their health. Diabetes is a serious condition, so patient and healthcare professionals must cooperate to decrease the prevalence of diabetes in Malaysia and globally. In order to reduce the prevalence, healthcare professionals must help the patient to understand their treatment and regimen and the correct way to administer their medication. For people living with diabetes, access to affordable treatment including insulin is critical to their survival. A globally agreed target is to halt the rise in diabetes and obesity by 2025.